Hi guys, okay, for today's video I akan share dengan you all apa yang ada dalam mystery box daripada Sephora. Kalau nak tahu lebih, jom. Sesiapa yang baru first time masuk dalam channel I, please consider untuk subscribe to my channel and hit the bell. Butang subscribe tu is kat bawah tu, bagi support sikit kat I, okay? Recently I ada post dalam I punya Instagram about the mystery box daripada Sephora. Cara kita nak redeem Sephora mystery box ni is kita kena ada 500 points. Sama ada you beli melalui online store ataupun you pergi store dia kat mana-mana. Masa you all nak bayar ataupun masa check out tu, you all boleh pergi ke bahagian redeem. Masa tu you all boleh ikut point-point yang you ada. Tujuan I buat video ni, actually at first masa I beli, I tengah check out tu, I terfikir apa dalam mystery box tu sebenarnya. So to this video I nak bagi you some idea, so you all boleh decide untuk redeem this product ataupun tak. Dalam ni produk dia tak banyak pun sebenarnya. I thought masa tu produk dia macam banyak, rupanya 500 point. I rasa okay lah sebab barang dia ada dalam ni quite popular juga. So jom kita tengok satu persatu apa yang ada dalam mystery box daripada Sephora ni. Okay, first, bila you redeem 500 point daripada Sephora punya point tu, you akan dapat box ni sekali. Bukanlah box, dia macam pouch lah. Pouch ni sekali, I nak kata terlalu besar sangat pun tak. I tunjuk kat you all. Dia punya besar dia so-so je lah. Dia bukanlah besar sangat sebenarnya. Like for me, kalau I nak letak all my makeup bila travel, benda ni tak cukup. But untuk letak satu produk yang tak banyak, macam you punya skincare ke apa, yes, I rasa dia okay. But it's very cute. Depan ni memang icon yang Sephora, yang the girl with the red lipstick dia tu, black and white. Belakang dia ni, dia just tulis Sephora. So dia datang dengan zip bag macam ni. So for me, I quite suka juga. Sebab apa? I boleh letak all my skincare dalam ni bila I nak travel nanti. So kita pergi one by one. Apa dalam mystery box ni yang dikasih? So the first one, dia bagi shampoo. I tak pernah try lagi any shampoo from this brand. This one is Christophe Robin. I tak pernah try lagi. I'm not sure whether I punya pronunciation is right or wrong. Correct me if I wrong. Boleh bagi tahu kat I kat bawah. Actually you ni sebut salah lah. You punya slang tak cukup slang ke apa. Okay, so dia bagi ni is shampoo. It's a Paris punya product. I'm not sure. I tak pernah try any product daripada jenama ni. But maybe I can give a try. I akan update balik after this. Tengok macam mana. Okay, the second product yang ada dalam mystery box ni is siapa pula lah rem motor kat sini. The second product yang ada dalam mystery box ni is Tarte punya Amazonian Clay 12 Hour Blush. So ini dia punya code is party. I rasa I macam ada party ni because of what last year masa I redeem, I dapat yang this one. I'm not sure, I will check back. Kalau ada, I akan masukkan produk ni dalam I punya giveaway box. After this, kalau I buat giveaway, I akan bagi salah seorang daripada subscriber I. Okay, next, dalam mystery box ni ada juga satu lipstick daripada Tarte. Dia colour nude, I'm not sure code apa ni. So, I akan try sikit. Oh, it's very nude. Is very nude. I quite suka juga colour macam ni. The final one yang ada dalam produk ni, dalam mystery box ni, is mascara. Mascara yang dia bagi ni is from Smashbox. Oh, this is a Smashbox full extension. I try lagi Smashbox full extension ni punya produk. So maybe I akan give a try, then I akan bagi tahu you all balik macam mana, okay ke tak. So this is all yang ada dalam mystery box ni. Tujuan I buat video ni, I nak bagi you some idea. Sebab apa, masa first kali bila I nak redeem, it's a mystery, right? So you tak tahu apa dalam tu. So mana tahu you dapat benda yang biasa-biasa je. So that's why I buat this video, so I boleh bagi you some idea untuk tahu apa produk yang ada dalam mystery box ni. So this mystery box datang macam ni je, all the product inside. Actually this one bukan dalam mystery box tu. Yang this one is I masa check out I ambil. Actually I sangat suka ambil sample macam ni, so I boleh give a try. Mana tahu okay, baru I akan beli full product. So yang ada satu lagi is pack cream daripada First Aid Cosmetic. Actually dulu I sangat suka First Aid Cosmetic ni punya moisturizer. I pernah beli like 3 to 4 bottle, then I jumpa moisturizer lain dan I dah tak beli lagi dia. But I rasa I akan beli balik after this because I rasa bila kulit I kering, I pakai je First Aid Cosmetic ni punya moisturizer, I rasa kulit I akan okay. Then one more thing yang I ambil is this one. Actually ni pun I nak try okay ke tak. So that's all yang ada dalam mystery box ni. I hope today's video akan membantu you all untuk tahu apa yang ada dalam mystery box daripada Sephora ni. Thank you for your time, thank you for watching. If you love my video today, please do subscribe to my channel and hit the bell. Until my next video, I love you all.